Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Siti Nurul binti Zamri. Nombor matrix DEC 2025-030014 dari kelas DEC 3A akan membuat pembentangan bertajuk Gejala Keruntuhan Moral dan Ahlak. Dalam era globalisasi dan perkembangan teknologi yang pesat, Gejala keruntuhan moral semakin ketara khususnya dalam kalangan remaja yang terdedah kepada pelbagai pengaruh negatif. Gejala ini merujuk kepada keadaan apabila nilai-nilai murni seperti kejujuran, tanggungjawab, hormat-menghormati dan disiplin semakin punah dalam kalangan individu atau masyarakat gejala ini bukan sahaja memberi kesan kepada pembentukan peribadi tetapi turut menjejaskan keharmonian keluarga, keselamatan masyarakat dan imej negara. Oleh itu, memahami punca, bentuk dan kesan keruntuhan moral adalah penting supaya langkah pencegahan dapat diambil seawal mungkin secara menyeluruh. Di sini terdapat dua sumber yang diambil untuk mengukurkan ahlak dalam diri kita. Surah Luqman ayat 17 adalah surah yang mengandungi nasihat penting daripada Luqman kepada anaknya yang diulang oleh Allah dalam Al-Quran. Termasuklah perintah untuk mendirikan solat, menyuruh kebaikan, melarang kemungkaran dan kesabaran terhadap ujian. Sumber yang kedua merupakan hadis riwayat Imam At-Tabrani 2894 daripada Husain bin Ali radhiyallahu anha bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menyukai perkara-perkara anak-anak yang tinggi dan mulia dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala membenci perkara-perkara ala-ala yang keji. Antara punca-punca berlakunya gejala keruntuhan moral dan ahlak ialah Pertama, pengaruh teknologi maya. Penggunaan teknologi adalah cabaran yang besar dalam gejala ini kerana akses kepada kandungan tidak bermoral seperti keganasan, pornografi, gaya hidup hidonisma dan budaya barat tanpa tapisan memberi kesan langsung kepada minda dan tingkah laku terutamanya dalam kalangan remaja. Media sosial yang bebas juga menjadi platform penyebaran maklumat palsu, bahasa kasar dan buli cyber. Seterusnya, kurang didikan ibu bapa. Dalam pembentukan moral dan ahlak, ibu bapa memainkan peranan penting dalam membentuk kepribadian anak-anak. Kerana jika kurangnya perhatian, kasih sayang dan bimbingan agama, ia membuka ruang kepada anak-anak untuk mencari pengaruh luar. Selain itu, konflik rumah tangga sehingga mengabaikan tanggungjawab terhadap anak-anak juga menyumbang kepada pembentukan moral dan ahlak yang lemah. Ketiga, pengaruh rakan sebaya. Kelompok rakan sebaya sangat kuat dalam mempengaruhi pembentukan moral dan ahlak remaja. Remaja mudah terikut dengan rakan yang mempunyai tingkah laku negatif seperti ponteng, sekolah, vandalisme merokok atau terlibat dalam kegiatan tidak bermoral. Jika memilih rakan yang mempunyai sifat negatif, ia membawa kepada aktiviti yang tidak sihat sehingga menyebabkan runtuhnya moral dan alap dalam diri. Keempat, sifat semula jadi remaja. Kalangan remaja mempunyai keinginan ingin tahu yang besar yang menyebabkan kegagalan remaja itu sendiri. Awalnya niat mereka untuk mencuba tetapi lama kelamaannya mereka akan ketagih dan terus terjebak ke dalam aktiviti haram itu. Jika adanya punca, pastilah ada kesannya. Kesan-kesan gejala keruntuhan moral dan ahlak ialah kesan kepada individu iaitu individu yang tidak mempunyai ahlak yang baik akan sentiasa dipandang serong daripada masyarakat sekeliling selain itu mudah terlibat dalam perkara yang dilarang dalam agama seperti dadah, perjudian dan melakukan seks bebas seterusnya keruntuhan institusi kekeluargaan akan menyebabkan hilangnya keharmonian dan kebahagiaan dalam kekeluargaan seperti masa depan anak-anak akan terbiar dan tidak dipelihara serta berlakunya penceraian dalam rumah tangga. Selain itu, masyarakat juga akan mendapat kesan yang sama akibat berlakunya kemerosotan perpaduan dan semangat kejiranan kerana sikap individualistik dan tidak peduli antara satu sama lain menjadikan hubungan masyarakat semakin renggang. Akhir sekali, kesan kepada negara di mana gejala ini akan memburukkan imej dan reputasi negara. Negara yang sering dikaitkan dengan masalah sosial akan dipandang negatif oleh masyarakat ataupun negara-negara yang maju. cara-cara mengatasi gejala keruntuhan moral dan ahlak ialah dekatkan diri kepada Tuhan. Sebagai umat Islam, setiasalah melakukan ibadah seperti solat, berzikir dan membaca Al-Quran untuk mengelakkan diri daripada terlibat sebarang gejala negatif atau masalah disiplin yang merosakkan ahlak kita peranan ibu bapa sebagai pendidik juga perlu diterapkan dengan cara ibu bapa haruslah menerapkan nilai-nilai murni dan etika untuk menguruskan masa dengan baik. Mereka harus memberikan perangsang dan galakkan yang berterusan kepada anak-anak dalam batas-batas pergaulan. Peranan masyarakat sebagai masyarakat yang bertanggungjawab hendaklah sentiasa memantau tingkah laku terutamanya kalangan remaja. Teguran secara berhemah membantu untuk mencegah masalah jika melakukan perlakuan negatif dan merosakkan moral dan ahlak. Tidak lupa juga dengan pihak institusi. Sebagai tanggungjawab seorang pendidik bukan sahaja sebagai tenaga pengajar tetapi lebih kepada menyemaikan nilai-nilai murni dan mendorong penghayatan kepada semangat Islam. Langkah utama wajar dilakukan dengan menunjukkan teladan yang baik kepada pelajar di sekolah atau mahasiswa di kolej. Apa yang dapat dirumuskan dalam pembentangan ini secara keseluruhannya Gejala keruntuhan moral dan ahlak dalam masyarakat hari ini semakin berleluasa dan sukar dibendung jika tidak mengambil tindakan yang sewajarnya. Masalah seperti ini memberi kesan yang besar kepada keluarga, masyarakat, negara dan diri sendiri termasuklah peningkatan jenayah, hilang nilai kehormatan dan keruntuhan jati diri. Oleh itu, semua pihak perlulah bersatu hati untuk mencegah dan mengatasi gejala ini agar kita dapat mewujudkan masyarakat yang seimbang, aktif dan beretika untuk diteruskan kepada generasi yang akan datang. Sekian pembentangan saya mengenai gejala keruntuhan moral dan ahlak. Semoga perkongsian ini dapat membuka mata kita tentang pentingnya menjaga ahlak untuk membina masyarakat yang lebih sejahtera. Terima kasih dan Assalamualaikum.